Pasal Sadiq ni lah. Sebenarnya kita dah lama dah tahu dia ni penipu. Tapi nak buat macam mana rakyat Malaysia ni masih ada lagi yang yang bagi sumbangan, bagi macam-macam pada Syed Sadiq ni. Walaupun kita tahu ada setengah-setengah sumbangan tu tak genuine. Dia dah ada topik-topik dia. Dia sendiri terlepas cakap. Tan Sri apa nama dia tu? Kalimullah lah apa semua sekali. Dalam interview dia, dia sendiri terlepas cakap. So bila dia buat larian dan sebagainya, dia buka talian boleh kumpulkan. Itu cara dia nak bawa masuk duit lah tuan-tuan. Jadi isu menipu ni jelas berlaku apabila jago lompat pagar negara ni hanya melengkapkan perlumbaan basikal. Dia ada banyak dia buat tu, Iron Man ni. Basikal ni sepatutnya dia kena lengkapkan 3 pusingan 90 km. Dia buat 60 km je tuan-tuan. Menipu. Kedua, selepas dituduh menipu, ialah dah kantoi. Lepas kantoi tu 5 jam lepas tu dia pun membuat kenyataan bahawa beliau silap. Engkau pusing, beza tau orang kayu basikal 60 km mengaku 90 km dah complete 90 km. Orang lain jago-jago yang lebih hebat daripada kau, dia orang dah kaya 90 km, kau boleh kata kau tersilap. Aduh Sadiq, tu lembu pun boleh tahulah. Kalau kita lah orang tuduh nipu ni sedangkan kita tak nipu, sudah pasti kita tak ambil masa yang lama, tunggu sampai 5 jam baru sedar dia silap. Dia dah kantoi sekantoi-kantoinya, tak boleh nak lari, last sekali baru dia mengaku. Mana mungkin orang bijak macam saya tadi. Dia perasan dia bijak tak? Walaupun saya tahu dia memang bijak, bijak menipu. Mana mungkin dia tak tahu peraturan, dah tak tahu, tak boleh beza antara dia dah komplit 6 ke 3 round. Kalau 20 round dia pusing, dia tak ingat. Kita boleh maaf ke tak? Ini 3 round dengan 2 round dia tak boleh ingat. 1 round 30 km, cuba bayangkan, dia tak boleh ingat. Itulah saya cakap, kecuali lah dia tak tahu cara untuk menipu dan kelirukan orang. Kalau tidak, dia tak mungkin silap. Lepas ni kita boleh minta dia tunjukkan butiran Strava larian 200 km dari Muar ke Parlimen dan membuatkan pembuktian perbelanjaan untuk kutipan dana yang diperolehi daripada larian ni.